بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهده واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Pelajaran kita dalam kitab Mukhtasar Sahih Imam Al-Bukhari rahimahullah, Kitabul Maghazi, kitab yang menyebut hadis-hadis yang menyebut tentang peperangan. Sambungan perbincangan kita dalam bab Babu Ghazwati Saifil Bahr, bab peperangan Saiful Bahr. Saiful Bahr ini mengikut dalam syarah, dia kata berlaku pada bulan Rajab tahun yang ke-8, ada yang mengatakan tahun yang ke-6, jadi ada sedikit perbincangan di situ. Hadis yang ke-1683, An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'san qibal as-sahil. Jabir kata Nabi kita telah menghantar utusan, beberapa orang sahabat dia menuju ke arah sahil, ke arah tepi laut. Nama dia pun Saiful Bahri, tepi laut. Wa amara alaihim Aba Ubaidah bin al-Jarrah, Nabi lantik jadi ketua rombongan ini Abu Ubaidah, nama dia Amir ibn al-Jarrah, orang yang sangat hebat. Nabi kita beri gelaran Amin hazihil ummah wahum salasumiatin. Dengar cerita ni sangat menarik. Rombongan ini ada 300 orang. Fa kharajna wa kunna bi ba'dith tariq, kami keluar dalam perjalanan di tengah jalan. Faniyazad, habis bekalan. Subhanallah, tentera Islam habis bekalan. Fa amara Abu Ubaidah bi azwadil jaish, Abu Ubaidah bagi arahan semua tentera yang ada bekalan bawa sini. Fajama'a, dikumpul, kumpulkan bekalan-bekalan yang ada, nak catukan dia. Pakana mizwadi tamrin, mizwadai tamrin, mizwadai tamrin, jadi bolehlah dua bekas daripada tamar. Bekal orang Arab senang tamar bawa, kumpul-kumpul boleh dua bekas. Wal wi'a mizwad, fakana yuqawwituna kulla yaumin qalilan qalilan, setiap hari Abu Ubaidah benar tentera ni makan sikit-sikit. Hatta faniya, sehingga habis. Falam yakum yusibuna illa tamratun tamratun, la haula wala quwata illa billah. Akhir sekali seorang tentera dapat sebiji tamar, sebiji tamar makan, apa nak rasa? Ha, faqila lahu, orang tanya Abu Ubaid, tanya di Ajabir, ma tughni ankum tamratun, sebiji tamar nak buat apa? Apa nak buat sebiji tamar? Faqal laqad wajarna faqadaha hina faniyat. Subhanallah, Jabir kata laqad faqadna wajarna, kami dapati rasa satu kehilangan, satu kekurangan bekalan makanan ketika tak ada lagi tamar. Waktu ada sebiji boleh tahan, tak ada langsung rasa. Ini berkat Allah Ta'ala beri berkat kepada tentera Islam, boleh bertahan dengan sebiji tamar. Subhanallah. Summa intahaina ilal bahrin, kami sampai kepada Bahrain. Fa'iza hutun mislu zarib, la ilaha illallah. Tiba-tiba dia tengok seekor ikan duduk tepi laut ni, mislu zarib, macam bukit. Sah, ikan, ikan apa ni, ikan pauh orang panggil. Allahu akbar, fa'akala minhul qawm, 300 orang duduk makan ikan tu. Tengok ni, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, siapa dia bertawakal Allah Taala betul-betul, habis buah tamar jumpa ikan besar mana, besar bukit. Samana ashrata lailan lailatan, makan ikan ni 18 malam tak habis.
tak cakap nak barbecue. Baby, apa ni panggil? Barbecue. Istilah orang lain ni pasal jenis bakar ikan. Summa amara Abu Ubaidah tabidil aini min adla'ihi fanusiba. Abu Ubaidah mengarahkan supaya ambil dua tulai usuk ikan ni, nusibah, pacok gini. Buat macam pintu gerban dengan tulai usuk dia. Summa amara birahilatin farahilal. Dia ambil kenderaan, naik atas unta tu, lalu ke bawah. Bawah tulai usuk ikan. Summa marat tahta falam tusib huma, lepas. Besar, nak bayang. Kalau sakat cerita tak nampak, tapi kalau hukum macam ni, masuk dengan kuda, dengan kenderaan bawah dia, lepas, tulai usuk ikan. Bukan tulai ikan lekat celah gigi. Boleh masuk bawah. La ilaha illallah. Wa anhu radiyallahu anhu fi riwayatin, dalam riwayat lain pula Jabir kata apa? Fa'alqa lana al-bahru dabbatan yuqalu laha al-ambar. Jadi cerita yang kedua ni lebih detail. Laut telah menghantar kepada kami rezeki seekor ikan nama dia Ambar. Nama dia Ambar. Al-Ambar. Fa'akalna minhu nisfa syahrin. Kami makan setengah bulan. Betul lah riwayat atas dia 18 malam. Setengah bulan lebih. Waddahanna min wadakihi. Kami ambil minyak daripada lemak dia buat minyak. Boleh buat lilin, boleh buat nyala api. Hatta sahabat ilaina ajsamuna, subhanallah. Sehingga berisi tubuh kami ni naik gemuk. Kenanya apa ni ikan punya zat. Wa fi riwayatin ukhra, dalam riwayat lain pula, qala Abu Ubaidah kulu. Abu Ubaidah kata makanlah nikmat. Falamma qadimna al-Madinah tazakkarna zalika lin-nabi. Bila sampai di Madinah, sahabat-sahabat pergi cerita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita ikan. Faqala sallallahu alaihi wasallam kulu rizqan akhrajahu Allah. Makanlah rezeki yang Allah Taala dah keluarkan kepada kamu daripada laut. At'imuna in kana ma'akum. Nabi kata bagilah kepada kami sikit kalau ada lagi. Jadi sahabat-sahabat ni jemur ikan, adalah ikan kering itu, bagi ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'atahu ba'duhum bi'udwin fa'akala. Jadi ada sahabat bawa mari, Nabi kita makan. Allahu akbar. Tengok. Inna ma'al usri yusra. Susah-susah mau mari siapa gemuk. Kalau kena hak tak tahan hati, lagi balik dah. Nak pergi perang macam mana tak ikut. Tak ikut bekalan. Nak pergi perang macam mana tak ikut bekalan. Ini nampak. Para jemaah sekalian, hari ni pun kita kena tengok peperangan yang berlaku di antara orang Islam dengan bukan Islam. Ada mutakafuk, tak pada lawan. Pemuda-pemuda Islam di Palestin lawan dengan Yahudi. Pada tak ada? Tak ada lawan. Anak batu. Lontar dengan batu apa benda. Kawan tu mari dengan dababat, dengan kereta kebal, mari dengan apa ni, sawarikh, jet mari, peluru pandu mari. Tak mari habis lagi hari ni. Tengok. Anak-anak orang Islam yang melawan di Syam, di Syria pun senjata mari mana. Syekh Quraim Ar-Rajih hafizahullah mari baru ni. Dia cerita. Dia kata laisa ma'indana silah, kami tak ada senjata. Tak ada senjata di Syria. Sebelumnya Bashar buat serangan kepada orang Islam di Syria ni, apa dia buat? Dia ambil semua senjata yang ada. Yang ada lesen pun tarik balik senjata. Tarik balik. Bila senjata dah tak ada di tangan, pom dia serang. Tapi Allah Maha berkuasa. Wa makaru wa makarallah. Wallahu khairul makirin. Senjata yang dia serang itulah senjata makan tuan. Tentera Islam ni, pejuang-pejuang Islam tangkap mereka orang ni, ambil senjata dia serang balik. Tengok kuasa Allah sana bagi. Ini. Kena belajar daripada sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat bertahan dengan makan tamas biji. Akhir sekali Allah hantar mari ikan yang sebesar gunung. La ilaha illallah. Allahu akbar. Cerita Ambar, ikan besar. Babu ghazwati Uyainah ibn Husain. Ada setengah bab dipanggil babu wafdi Bani Tamim. Ha, ini tulis itu bab wafdu Bani Tamim. An Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma
qal qadima rakbun min bani tamim ala nabi, mari rombongan daripada bani tamim jumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Bakrin Amiril Qaqa ibnu Ma'bad bin Zurarah. Jadi mari rombongan ini nabi Sayyidina Abu Bakar bagi cadangan supaya lantik ketua dia Qaqa bin Amr bin Ma'bad. Faqala Umar bal Amiril Aqra bin Habis. Umar kata dak latih Aqra. Jadi ada khilaf situ. Faqala Abu Bakrin ma aratta illa khilafi. Umar, mu ni memang nak menyalahi pandangan saya saja. Qala Umar ma arattu khilafak. Dak, saya tak berniat, cuma saya rasa Aqra lebih sesuai. Fatama raya hatta tafa'at aswatuhuma. Maka yalah ada sedikitlah orang panggil bentikan lidah, terangkat sikit suara dua sahabat ini. Fanazalat fi zalik, turun ayat Quran lepas pada tu, ya ayyuhallazina amla tuqaddimu bayana lillahi wa rasulih. Wahai orang yang beriman, jangan kamu mendahului Allah Taala dan Rasul. Wala tarfa'u aswatakum, dan jangan kamu angkat suara kamu. Jadi ila akhiri hatta qadat, hingga tamat ayat sebut. Jadi larangan daripada mengangkat suara depan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dilarang hasil daripada berlaku peristiwa yang tersebut. Allahu akbar. Babu wafdi Bani Hanifah wa hadis Sumamah bin Usal. Cerita rombongan Bani Hanifah mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan khasnya dalam peristiwa ini iaitulah peristiwa Islamnya Usamah Sumamah bin Usal. Ini cerita sedap, cerita menarik. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khailan qibala Najd. Nabi telah menghantar satu rombongan tentera pergi ke arah Najd, ke arah Riyadh sekarang ni Najd. Faja'at bi rajulin min Bani Hanifah. Di antara tawanannya iaitulah seorang laki-laki dari Bani Hanifah, yuqalu lahu, dikenali dengan nama Sumamah bin Usal. Farabatuhu bi sariyatin min sawaril masjid. Sahabat-sahabat buat masuk Sumamah ni diikat dalam masjid. Ha, tengok ni para jemaah. Nabi tak larang, Nabi tak kata naklah Sumamah kafir, letak luar masjid. Nabi benarkan diikat dalam masjid. Kita hari ni orang bukan Islam pergi tangga masjid pun kena halau dah. Bukan nak pergi dengar ceramah lagi. Ha, ni pelik. Nabi kita benar. Farabatuhu bisariyatin min sawaril masjid. Diikat Sumamah ni dalam salah satu tiang masjid. Fakharaja ilaihi nabi. Nabi mau keluar daripada rumah dia pergi ziarah Sumamah. Faqala sallallahu alaihi wasallam ma'indaka ya Sumamah. Apa dia awak ni Sumamah? Apa keadaan awak ni? Sumamah kata apa? Indi khairun ya Muhammad. Saya ada kebaikan ya Muhammad. Dia tak panggil Nabi lagi, dia belum Islam. Indi khair, saya ni baik, tak ada masalah. In taqtulni taqtulu zadamin. Ha, tengok. Sambil-sambil baik pun cakap sedap. Kalau membunuh aku sebagai tawanan, ingat aku ni ada keluarga yang akan menuntut darah. Wa in tun'im tun'im ala syakir. Kalau memberi nikmat, mana mu lepas aku, mu lepas seorang yang bersyukuri nikmat, orang yang terima kasih kepada orang. Hebat tak hebat Sumamah? Hebat bahasa dia. Mana kalau awak ambil tindakan tak baik saya ada keluarga yang akan ambil tindakan. Tapi kalau mu lepas, kamu tak lepas saja. Sumamah ni orang yang berterima kasih dengan orang. Wa in kunta turidul mal. Kalau awak nak harta, nak tebus saya ni, fasalhum masjid. Cakap berapa banyak nak, kita akan hantar mari. Faturik. Jadi bila gini, faturik. Nabi kita pun biar dia duduk ikat di tiang itu. Hatta kanal ghad. Besok Nabi datang. Summa qala lahu. Macam semalam jugalah. Ma indaka ya Sumamah? Qala ma qultulak. Sumamah kata macam yang saya kata itulah. In tun'im tun'im ala syakir. Bagi kalau mau buat baik, orang ni terima kasih. Fatarakahu hatta kana badal ghad. Sehingga lepas pada esok. Maknanya hari yang ketiga, hari yang keempat.
Nabi kita datang lagi. Ma indaka ya Sumamah? Soalan sama. Qala indi ma qultulak. Dia kata macam itulah saya ni. Apa jadi? Qala atliqu Sumamah. Nabi kita beri arahan kepada sahabat, lepaskan Sumamah biar dia pergi. Subhanallah. Nabi suruh lepas. Lepas 3 hari duduk di Masjid Nabawi, dia tengok apa yang berlaku di masjid, apa keadaan yang berlaku, apa nasihat Nabi, Nabi kata lepas. Tak mau masuk Islam juga Sumamah ni. Macam kalau kita kat orang panggil kerah pedah jugaklah dia, tak mau masuk Islam. Ya sebenarnya apa? Nih, ya sebenarnya. Bila Nabi suruh lepas, apa jadi? Fantalaqa ila najlin qaribin minal masjid. Sumamah ni bila keluar daripada masjid, terus pergi cari air. Cari air, faghtasala, dia mandi. Summa dakhala al-masjid. Sudah mandi siap-siap, pusing masuk pasir masjid. Jumpa dengan Nabi, dia kata apa? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ha. Mengucap dua kalimah syahadat. Ya Muhammad, dia kata. Dia kata ke Nabi, wallahi ma kana 'ala al-ardi wajhun abghada ilayya min wajhik. Muhammad, demi Allah, tidak ada muka yang paling aku benci atas muka bumi ini lebih daripada muka awak. Faqad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi ilayya. Sekarang muka tuanlah muka yang paling saya sayang atas muka dunia ini. Allahu akbar. Wallahi ma kana min dinin abghada ilayya min dinik. Tidak ada agama yang paling aku benci lebih pada agama kamu. Fa asbaha dinukal ahabba ilayya ila abadin ilayya. Sekarang ini agama mulah yang menjadi kesayangan saya. Wallahi ma kana min baladin abghada ilayya min baladik. Tidak ada negeri yang aku paling benci lebih pada negerimu ini. Fa asbaha baladuka ahabbal bilad ilayya. Sekarang ini negeri inilah yang paling saya sayang. Wa inna khailaka akhadatni. Waktu saya kena tawan tadi, tentera-tentera awak tangkap saya. Wa ana uridul umrah. Aku nak pergi umrah Mekah. Famaza tara. Ini menunjukkan bahawa benda ni berlaku sebelum daripada itu lagi. Sebelum daripada tahun yang ke-10 barulah orang kafir tak boleh masuk Mekah kan. Tahun yang ke-9 lepas haji. Jadi saya waktu kena tawan, saya berjalan nak pergi Mekah. Maza tara, apa hukum saya sekarang? Nabi kata fabasyarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kita telah beri khabaran, khabar gembira kepada dia kerana dia telah meninggalkan agama yang tak baik kepada agama Islam yang murni yang suci ini. Wa amarahu an ya'tamir. Nabi kita benarkan dia, suruh dia pergi selesai ke umrah dia kerana dia niat nak pergi umrah tadi. Falamma qalima makkata qalahu qailun. Bila dia sampai di Mekah, orang Mekah pakat kata sabauta muni, orang panggil berpaling tadah awak eh, sabauta. Mana mudah keluar daripada agama yang baik. Mu tinggal agama kita. Orang panggil buang bakar. Qala la wallah, la demi Allah, walakin aslamtu ma'a Muhammad Rasulillah. Aku bukan tinggal agama, tapi aku telah Islam bersama dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala wallahi la ya'tikum min al-yamamati habbatu hintatin. Tidak sampai kepada kamu sebiji hintah gandum, hatta ya'zana fihan nabi, sehingga diizin oleh Muhammad, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melawan dia dengan orang Mekah. Allahu akbar. Ibn Hizam tambah dalam riwayat lain kata apa? Summa kharaja ilal ma'. Selepas dia selesai umrah, dia balik ke Yamamah, negeri dia. Famana'ahum an yahmilu ila Makkah tasyai'a. Dia kata jangan hantar barang-barang ke Mekah. Dia kafir, lawan Nabi. Fakatabu ilan Nabi. Mereka tulis kepada Nabi. Puan Mekah tulis surat kepada Nabi. Innaka ta'muru bisilatir rahim. Mu Muhammad ajaranmu suruh orang buat baik kepada silaturahim. Kami ni anak beranakmu. Ha, tengok. Bila dia kena susah, baru dia kena anak beranak. Allahu akbar. Fakataba ila Sumamah an yukhalliya bainahum wa bainal hamli ilaihim. Nabi kita tulis surat. Umamah, Sumamah, antarlah barang-barang pedagang yang ke Mekah, tak jadi masalah. Nak berdagang tak apa. Allahu akbar. Tengok. Nabi kita cerita Sumamah ni panjang. Ada yang mengatakan bila dia ditanya, kenapa 3 hari mu kena tawan, kena ikat di sini, tak masuk Islam?
Bila orang lepas mau pergi mandi masuk Islam. Kenapa? Sedap juga dia punya soalan kan. Dia kata, Sumamah kata, kalau aku masuk Islam dalam keadaan aku ditawan, orang kata oh, masuk Islam lah sebab kena tawan. Tapi bila aku bebas, aku masuk Islam, itu menunjukkan itu pilihan hati aku, Islam terbaik. Jadi kena dengan dia. Jadi dia pergi dulu. Bila dia bebas, baru dia pergi. Waktu dia kena tawan, dia tak masuk Islam. Supaya orang tak kata, oh, masuk Islam kerana tawanan. Lah, tunggu bebas. 3 hari, nasib baik dia tak mati lagi. Kalau tidak, rugilah dia kan. Alhamdulillah. Tamatlah perbincangan kita dalam bab hadis Sumamah bin Usal. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam bab Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab, seorang pendusta yang mengaku jadi Nabi. Ini kita akan sambung dalam perbincangan yang akan datang. Subhanakallahumma bihamdika, ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.